Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalim wa ala alihi wa ashabihi ajmain. InsyaAllah hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah tentang sambutan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada anaknya, kepada sahabat-sahabatnya. Salman bin Al-Aqwa mencium Anas dan Abbas. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam Al-Adabul Mufrid dari Abdurrahman bin Razin, katanya, kami telah sampai di Rabzah. Seseorang berkata kepada kami, Salman bin Al-Aqwa berada di sini. Maka aku pun pergi menemuinya. Kami memberi salam kepadanya. Ia pun mengulurkan tangannya seraya berkata, aku telah berbaiat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kedua tanganku ini. Ia pun menunjukkan telapak tangannya yang tebal seperti telapak kaki unta. Kami pun bangun untuk mendekatinya lalu menciumnya. Dikeluarkan oleh juga oleh Al-Bukhari dalam Al-Adab dari Ibnu Ja'dan. Sabit berkata kepada Anas radhiyallahu anhu, apakah engkau telah menyentuh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tanganmu? Anas menjawab, ya. Lalu Sabit mencium tangan Anas. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari juga dalam Al-Adab dari Subaib. Katanya, aku melihat Ali radhiyallahu anhu mencium tangan Abbas radhiyallahu anhu dan kedua kakinya. Sambutan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada anaknya Fatimah dan sambutan Fatimah kepada beliau. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam Al-Adab dari Aisyah radhiyallahu anha. Katanya, aku tidak pernah melihat seorang pun yang lebih menyerupai Rasulullah SAW dalam percakapan, kata-kata dan duduk daripada Fatimah radhiyallahu anha. Apabila Rasulullah SAW melihat Fatimah radhiyallahu anha datang, baginda akan mengucapkan selamat datang kepadanya dan menyambutnya. Baginda akan berdiri menyambutnya, menciumnya, kemudian memegang tangannya dan menggandengnya, lalu mendudukkannya di tempat baginda sallallahu alaihi wasallam sering duduk. Begitu juga jika Rasulullah SAW datang menemuinya, Fatimah akan menyambutnya dan mengucapkan kata-kata pujian kepadanya. Kemudian ia berdiri menyambut Rasulullah SAW dan menciumnya. Sesungguhnya ketika Fatimah datang mengunjungi Rasulullah SAW, ketika baginda sedang sakit yang menyebabkan wafatnya, baginda mengelu-elukan kedatangannya, menciumnya dan berbisik kepadanya. Setelah mendengar bisikan Rasulullah SAW yang pertama, Fatimah menangis. Kemudian Rasulullah SAW berbisik lagi kepadanya dan Fatimah tertawa. Aku pun berkata kepada isteri-isteri Rasulullah SAW yang lainnya, aku melihat Fatimah mempunyai kelebihan di atas kaum wanita yang lain, tetapi ternyata ia seperti wanita-wanita lainnya. Ia menangis dan tertawa. Aku bertanya kepadanya, apa yang telah dibisikkan oleh Rasulullah SAW kepadamu? Fatimah radhiyallahu anha berkata, sesungguhnya ini adalah rahasia. Apabila aku membocorkannya, maka aku dianggap telah menjatuhkan keimananku. Namun setelah Rasulullah SAW wafat, Fatimah radhiyallahu anha memberitahu apa yang telah dibisikkan oleh ayahnya itu. Ia berkata, Rasulullah SAW telah memberitahuku bahawa beliau tidak lama lagi akan wafat. Oleh kerana itu aku menangis. Kemudian baginda berbisik lagi kepadaku dengan memberitahuku bahawa aku adalah orang yang pertama akan menemuinya di kalangan ahli keluarganya di hari akhirat. Maka aku menjadi sangat gembira. Dilanjutkan, para sahabat berdiri untuk memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dikeluarkan oleh Al-Bazar dari Muhammad bin Bilal dari bapaknya bahawa apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar dari masjid, maka kami akan berdiri untuk memuliakannya hingga baginda memasuki rumahnya. Dilanjutkan, Rasulullah SAW melarang sahabat untuk berdiri kerenanya. Dikeluarkan oleh Ibnu Jarir dari Abu Umamah radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah SAW keluar untuk menemui kami dengan bertongkat, lalu kami berdiri untuk menyambutnya. Rasulullah SAW bersabda, janganlah kalian semua berdiri seperti orang-orang ajam membesar-besarkan satu sama lain. Sebagaimana dalam Al-Kanz
Dikeluarkan oleh Abu Daud serupa di atas sebagaimana dalam Jama'ul Fawaid. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Ubadah bin As-Samit radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW keluar menemui kami. Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, berdirilah kamu untuk kita meminta pertolongan dari Rasulullah SAW terhadap orang munafik ini. Tetapi Rasulullah SAW bersabda, janganlah berdiri. Berdiri itu hanyalah untuk Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dilanjutkan keadaan para sahabat radhiyallahu anhum mengenai masalah berdiri untuk memberikan penghormatan. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam Al-Adab dari Anas radhiyallahu anhu katanya, tidak ada seorang pun yang lebih dicintai oleh para sahabat selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan melihat beliau sallallahu alaihi wasallam, apabila mereka melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka tidak akan berdiri untuk menyambutnya kerana mereka mengetahui bahawa baginda tidak menyukainya. Dikeluarkan oleh At-Tirmizi serta disahihkannya sebagaimana dalam Al-Irawi dalam Tarik Al-Ahya, Imam Ahmad dan Abu Daud sebagaimana dalam Al-Bidayah. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam Al-Adab dari Nafi' bin Umar radhiyallahu anhu katanya, Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang seorang lelaki membangunkan seorang lelaki yang lain dari suatu tempat yang didudukinya. Kemudian ia mengambil alih tempat lelaki itu dan duduk di sana. Sekiranya seorang lelaki bangun dari tempat duduknya, Ibnu Umar tidak akan duduk di tempat yang dikosongkan oleh lelaki itu. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Abu Khalid Al-Wa'li katanya, Ali bin Abi Talib keluar menemui kami dan kami berdiri untuk menunggu kedatangannya. Ali radhiyallahu anhu berkata kepada kami, mengapa kalian berdiri apabila melihat kedatanganku? Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam Al-Adab dari Abu Majlas katanya, sesungguhnya Muawiyah radhiyallahu anhu keluar dan Abdullah bin Amir serta Abdullah bin Az-Zubair sedang duduk. Maka Ibnu Amir Abdullah berdiri untuk menyambut kedatangan Muawiyah radhiyallahu anhu, sedangkan Abdullah bin Az-Zubair masih duduk di tempatnya. Maka Muawiyah berkata, barang siapa yang berdiri untuk menyambut hamba-hamba Allah, maka ia menyediakan tempatnya di dalam neraka. Dilanjutkan, kisah Rasulullah SAW mengosongkan tempat duduk untuk seorang lelaki muslim di dalam masjid. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dan Ibnu Asyakir dari Wasilah bin Al-Qattab Al-Qursi radhiyallahu anhu katanya, seorang lelaki memasuki masjid dan ketika itu Nabi SAW sedang bersendirian. Melihat kedatangan lelaki itu, Rasulullah SAW bergerak dari tempatnya sedikit untuk menyediakan tempat duduk. Lelaki itu berkata, sesungguhnya tempat ini masih luas ya Rasulullah. Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya orang mukmin mempunyai hak. Jika ia melihat kedatangan saudaranya, maka hendaknya ia mengosongkan tempat duduk untuk saudaranya itu. Dalam riwayat At-Tabrani dari Wasilah bin Al-Asqa katanya, seorang lelaki masuk ke masjid dan Nabi sedang duduk sendirian di dalamnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bergerak sedikit dari tempat duduknya supaya lelaki itu duduk. Maka lelaki itu berkata, ya Rasulullah, tempat ini masih luas. Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya seorang muslim itu mempunyai hak. Telah dikemukakan hadis mengenai memuliakan Ahlul Bait, keluarga Rasulullah SAW, bahawa Abu Bakar radhiyallahu anhu bergerak sedikit dari tempat duduknya untuk Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu seraya berkata, di sini wahai Abdul Hasan, atau bapaknya Hasan. Lalu Ali pun duduk di antara Rasulullah SAW dan Abu Bakar. Dilanjutkan perkataan para sahabat mengenai hal ini. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam Al-Adab dari Kasir bin Murrah. Katanya, aku masuk ke dalam masjid pada hari Jumat dan aku melihat Auf bin Malik Al-Asjai radhiyallahu anhu sedang duduk di dalam satu halakah dengan melonjorkan kedua kakinya. Ketika ia melihat kedatanganku, ia merapatkan kembali kakinya seraya berkata kepadaku, apakah engkau mengetahui untuk apa aku melonjorkan kakiku? Supaya apabila seorang lelaki soleh datang, aku akan memberikan tempat untuknya. Dari Muhammad bin Abbad bin Ja'far katanya, Ibnu Abbas berkata, semulia-mulia orang di sisiku adalah orang yang duduk bersama-sama denganku. Dari Ibnu Abi Malikah dari Ibnu Abbas katanya, Ibnu Abbas berkata,
Semulia-mulianya orang di sisiku adalah orang yang duduk bersama-sama denganku, walaupun ia terpaksa melangkahi bahu orang lain untuk duduk bersama-sama denganku. Alhamdulillah, itulah kisah-kisah tentang Rasulullah SAW memuliakan, mengosongkan dan menghormati anaknya dan sahabat-sahabatnya. Semoga menjadi tauladan dan pelajaran bagi kita. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.